FBI Live. Kenapa lelaki malas nak tengok bola kat rumah? Yang. Itu bukan yang main dengan Liverpool tu ke? Kenapa dia pakai baju lain? Itu kan lain, jersey lain. Kenapa dia tak main dengan lawan yang Chelsea pula? Chelsea tu kelab. Kenapa Malaysia tak masuk? Malaysia tak layak. Banyak soalan. Sebab itu lelaki banyak tengok bola dekat kedai mamak. Jangan marah lelaki kau main apa tengok bola kat luar, ya. Kalau nak tengok bola dengan suami kat rumah, diam-diam. I pernah kena dengan bapak I, I tahu. Bapak I kata, shh, diam. So, basically, kita terima je lah dia orang tu, okay?